Satu patah kaki membuka pintu ke hati yang selama ini tersembunyi. Hai, nama saya Aisyah. Saya berumur 21 tahun. Saya seorang pelajar psikologi semester 4 di sebuah universiti di Kota Baru. Hidup saya tidaklah mewah, penuh dengan impian besar tapi poket yang sentiasa kering. Saya tinggal di sebuah apartemen kecil di Taman Sri Kota dan sepanjang minggu saya bekerja di sebuah butik pakaian di pusat membeli belah KB Mall. Di situ saya sering terpaksa tersenyum walaupun hati memberontak, menghadapi pelanggan yang kadang-kadang lebih cerewet dari apa yang saya sangka. Suatu petang Sabtu yang biasa, ketika saya sedang mengemas stok baju yang berselerak dan melayani seorang pelanggan yang berkeras bahwa dia jumpa baju yang sama dengan harga separuh di internet, bos saya tiba-tiba menarik saya ke tepi. Aisyah, ada kerja sambilan hujung minggu nih, aku rasa sesuai dengan awak. Saya terkejut. Kerja sambilan? Dengan rekod saya yang penuh dengan pengalaman menolak baju yang tidak muat, tiba-tiba saya disuruh menjaga seorang lelaki tua. Bos saya menerangkan seorang rakan keluarga yang patah kaki selepas jatuh dari tangga ketika mengecat dinding rumahnya. Anak-anaknya menjaga pada hari biasa, tapi hujung minggu lelaki itu jadi seperti orang tersisih dengan cuma ada kuih di dalam peti ais. Saya berkelip-kelip, dia baik ke? Bos saya senyum, separuh nakal, dia lebih baik daripada ramai orang yang kau kenal. Tambahan pula, bayaran yang ditawarkan memang lumayan. Tanpa fikir panjang, saya setuju. Rumahnya terletak di sebuah taman yang agak tersembunyi di kubang krian, tempat pokok-pokok besar melambai-lambai di atas pagar kayu yang usang. Bau melati segar menusuk hidung setiap kali angin bertiup. Rumah itu nampak lama, dengan pintu kayu yang berderit dan taman kecil yang kelihatan seperti puisi yang terlupa. Saya ketuk pintu, dan dia membuka dengan bertongkat, memakai baju tidur belang-belang, matanya menatap saya seperti sudah lama mengenali diri saya. Kau mesti Aisyah, kan? Katanya lembut. Betul, saya balas sambil menggenggam beg tangan erat-erat. Saya Razak. Dia memperkenalkan diri dengan mata yang bersinar, tidak seperti orang yang baru patah kaki. Masuklah, dapur di sebelah sana. Kopi saya dah sejuk, dan saya lupa letak gula kat mana. Itulah permulaan cerita kami. Pada hari-hari awal, semuanya berjalan lancar. Saya datang awal, sediakan sarapan yang dia suka, kopi panas dengan 2 sudu gula, roti bakar yang tidak terlalu garing. Selepas itu, saya ke pasar, masak tengah hari, kemas rumah sedikit demi sedikit. Tapi lama-kelamaan, keheningan antara kami mula terisi dengan kata-kata. Kau belajar psikologi, ya? Tanya Razak suatu petang ketika saya sedang memotong lobak untuk sup. Betul, semester 4. Kenapa lo? Sebab aku selalu tertanya-tanya kenapa manusia buat benda yang salah tapi tetap rasa betul. Dia ketawa perlahan, seperti faham lebih dari apa yang saya katakan. Dan kau faham apa-apa ke setakat ni? Saya diam. Dia memandang lama, seolah-olah baca jiwa saya di dahi. Kau macam orang yang cuba selamatkan orang lain, tapi lupa kau pun perlukan bantuan. Saya terhenti, tangan menggenggam lobak separuh potong di udara. Itu psikologi atau naluri? Dia hanya mengangkat bahu. Kadang-kadang kita cuba baiki luar, tapi lupa tengok dalam diri sendiri. Itu saat sesuatu berubah. Tidak tiba-tiba, tapi perlahan. Seperti bunyi cawan diletak perlahan di meja, kecil tapi bergema. Hari Sabtu berikutnya, saya mula tunggu masa itu. Bukan hanya sebab duit yang dibayar lebih daripada cukup, tapi sebab di dapur berbau kayu manis itu, dengan masa yang bergerak perlahan, saya rasa anehnya selesa. Razak, dengan cara diamnya, memerhati tapi hanya bercakap bila perlu, membuatkan dunia seolah-olah berhenti seketika. Dia masih bertongkat pada mulanya, kemudian bertukar kepada sebatang kayu gelap dengan pemegang lengkung yang katanya peninggalan ayahnya, berbau lilin lebah dan tembakau lama. Tapi Razak, walaupun teratur dengan buku-bukunya tersusun mengikut turutan baca dan cawan-cawan yang terbalik dalam rak, selalu lupa kayu tongkat itu. Kadang-kadang saya menjumpainya di luar, di tepi bunga ros, dia berdiri menatap langit seolah menunggu bintang jatuh khusus untuknya. Lupa lagi, kan? Saya ketawa kecil. Mungkin dia dah lari sendiri. Dia jawab dengan wajah polos yang dibuat-buat. Ada satu petang, saya sedang jemur baju di belakang rumah, terdengar bunyi pintu skrin terbuka perlahan. Razak muncul dengan sehelai selendang di bahu, cuaca sejuk hujung musim luruh yang nyaman.
Tongkat di lengannya bergoyang-goyang tanpa dia perlukan. "Teka apa?" saya berkata tanpa menoleh. "Tongkat hilang lagi?" Dia diam sekejap, kemudian berkata, "Kali ini saya bawa, tapi mungkin saya tak perlukan lagi." Saya memandangnya, alis terangkat. "Itu berita baik." "Dalam satu cara, ya." Dia berhenti sejenak, menghirup udara petang yang dingin. "Aku dah biasa dengan kau sini," katanya perlahan. Saya terdiam, kain yang basah menitis air ke lantai simen. Cahaya matahari petang menyinari wajahnya. "Aku biasa dengan kau bawakan kopi panas sebelum pukul 8, dengan kau ketawa pada lawak aku yang hambar, dengan kau buat muka bila aku cuba naik bangku dapur sendiri." Dia melangkah ke hadapan, bertongkat kurang dari biasa. "Aku biasa dengan cara kau pandang aku, macam aku masih ada nilai walaupun dah patah semua ni." Jantung saya berdegup kencang. Bukan kasihan, tapi sesuatu yang lain. "Razak," saya mulakan, tapi sukar cari kata. "Tak perlu jawab." Dia menggeleng, senyum mata. "Aku cuma nak kau tahu, kadang-kadang kita lepaskan benda baik sebab takut ia tak kekal." Saya lepaskan kain basah, melangkah ke arahnya. Hanya satu langkah, cukup dekat untuk bau sabun rosemary yang dia guna, jauh untuk terus rasa kawal situasi. "Kau bukan benda, Razak, bukan benda-benda baik pun, kau cuma kau." Dia ketawa perlahan, ketawa itu janji. Malam itu selepas makan malam, stroganoff yang saya masak guna resipi nenek, dia kata lebih sedap dari restoran. Saya tak percaya. Kami duduk di anjung, kerusi rotan, dengar jangkrik menyanyi, angin main dengan daun melati. Dia tak guna tongkat untuk kebuayan. Saya diam. Bila dia baring, tangan terbuka, seperti tawar sesuatu tanpa paksaan. "Nak duduk sini?" Saya duduk sebelah, belakang bersandar. Dia peluk perlahan, takut ganggu burung. Sunyi tapi penuh makna. Dunia luar terus berputar, tapi masa seolah-olah berhenti hanya untuk kami. Dia pecah sunyi, bisik ke telinga saya, "Aisyah, aku rasa kau datang sini nak tolong aku, tapi sebenarnya kau dah bagi aku lebih dari makan minum." Jantung saya terhenti sekejap. Saya hanya senyum, peluk lutut. Cakap, "Kalau macam tu, kita sama-sama tolong." Dia pandang saya, mata bersinar lembut, penuh harapan. "Boleh aku buat sesuatu tanpa takut menyesal?" Bisiknya penuh hormat. Walau akal cuba berfikir, hati saya jawab duluan, "Boleh." Ciuman itu lembut, penuh keberanian dan kejujuran. Lama cukup untuk saya sedar, cinta kadang datang bukan dengan gemuruh petir, tapi dengan secawan kopi, keheningan bersama, dan patah kaki di saat yang paling buruk dan indah. Hari itu, ciuman itu bukan penamat. Isi permulaan lukisan perlahan, dibuat dari isyarat lebih dari kata, bernafas seperti orang naik ke permukaan selepas lama di bawah air. "Kau pasti?" Suara berbisik, mata mencari saya dengan penuh perhatian, membuat saya rasa lebih dilihat dari apapun dalam kelas psikologi saya. "Aku pasti dengan apa yang aku rasa," saya jawab. "Itu yang penting." Dia senyum, genggam tangan saya, bukan kuat tapi lembut, buat saya rasa disayangi. Kami naik ke tingkat atas bersama. Dia sudah lama tak guna tongkat, tapi masih berjalan berhati-hati. Saya berjalan di sebelah, bukan sebagai penopang, tapi sebagai teman berjalan seiring. Walau langkah berbeza, ruang atas sederhana, lampu malap, langsir terukir biar angin masuk. Tiada tergesa, cuma hati bertemu seolah sudah tahu jalan. Tiada gugup, cuma rasa terpendam, seperti rahsia yang terbongkar, bunyi dunia hilang. Hanya kelembutan rasa baru, tanpa takut, seperti saya dibuat daripada porselin, hubungan nyata bagi yang ada masa. Pertemuan dua insan penat, tapi akhirnya temui pelabuhan selamat. Dia peluk saya, tidak terlalu erat. Cukup buat saya rasa pulang ke rumah dalam belayan yang saya tak tahu wujud. Lembut, tegas, benar. Tiada kata, hanya pandangan, dua hati berdegup seirama. Tenang seperti ombak naik perlahan, menyelimuti semua tanpa bunyi. Kemudian dia kata perlahan, hampir tak terdengar, "Aisyah, aku tak sangka kau datang." "Aku juga," saya bisik balik. Dalam sunyi yang kini punya nama, saya faham ada benda tak perlu dijelaskan. Cuma berani untuk terjadi. Saya, Aisyah, wanita yang berhutang, penat, yang kejar segalanya tapi tak pernah cukup. Di rumah berbau kenangan itu, saya rasa utuh, melihat tongkat terletak di dinding, terlupa, tahu kini tak perlu lagi saya ambil.
Setiap kali saya teringat malam itu, dada saya masih berdegup kencang, seperti baru pertama kali jatuh cinta. Namun sebelum segalanya menjadi lebih jelas, kisah kami sebenarnya bermula lebih awal daripada ciuman itu. Sebuah perjalanan yang penuh dengan detik yang tidak dijangka, yang membentuk ikatan yang semakin erat antara saya dan Razak. Awalnya, saya hanya anggap kerja menjaga lelaki tua ini sebagai satu cara untuk menambah pendapatan hujung minggu sahaja. Tapi, rumah Razak yang terletak di Taman Kubang Krian itu, dengan suasana tenang dan wangi melati yang menusuk hidung, sudah mula menjadi tempat di mana saya mencari ketenangan. Malah saya mula menghargai saat-saat kecil yang kami kongsi bersama, dari aroma kopi yang dia gemari, hingga cara dia mengangkat tangan untuk mengambil roti bakar yang sudah saya sediakan. Hari demi hari, saya belajar mengenali Razak bukan sekadar lelaki tua yang patah kaki, tetapi seorang yang penuh cerita dan pengalaman hidup. Dia pernah bekerja sebagai guru sekolah rendah, mempunyai anak-anak yang berjaya, dan kisahnya yang panjang berliku membuat saya tertarik untuk mendengar lebih banyak. Kadang-kadang ketika kami duduk di anjung rumahnya, saya dapat melihat matanya yang sayu namun penuh dengan harapan dan keikhlasan. Satu petang saya ingat betapa jelasnya perasaan saya mula berubah. Ketika itu, saya sedang mengemas dapur, dan Razak duduk di kerusi rotan sambil membaca buku psikologi yang saya bawa dari universiti. Dia bertanya mengapa saya memilih bidang itu, dan saya jawab dengan jujur, saya mahu faham mengapa manusia buat perkara yang salah, tetapi rasa betul. Dia senyum dan kata, mungkin kau akan jadi dokter jiwa yang hebat suatu hari nanti. Saya ketawa kecil, tapi ada sesuatu dalam senyumannya yang buat saya rasa dihargai dan difahami. Namun, bukan semua mudah. Saya sering berdepan dengan rasa serba salah. Kadang-kadang saya tertanya-tanya, adakah saya terlalu terlibat? Atau saya hanya mengada-ngada, memikirkan sesuatu yang tiada? Tapi setiap kali saya lihat Razak dengan senyuman kecil dan cara dia memegang tongkat kayu gelap milik ayahnya, saya tahu ada sesuatu yang lebih dari hubungan penjaga dan yang dijaga. Satu lagi perkara yang buat saya tertarik ialah bagaimana dia sentiasa lupa letak tongkatnya. Saya mula rasa bertanggung jawab untuk menjadi penjaga tongkat itu, walaupun kadang-kadang saya hanya buat gurauan dengan memanggilnya Pak Cik Pelupa. Kami ketawa bersama dan itu membuatkan suasana yang dulunya sunyi menjadi penuh dengan kehangatan. Bila saya fikir kembali, saya sedar bahawa bukan saya yang menjaga Razak sahaja, tapi dia juga mula menjaga hati saya. Setiap kali dia perlahan-lahan menghulurkan tangan untuk mengambil tongkat yang saya serahkan, kami saling bertukar pandang dengan senyuman yang tidak perlu diucapkan dengan kata-kata. Ia seperti satu bahasa rahsia antara kami. Walaupun saya tahu kehidupan saya penuh dengan cabaran, belajar, kerja, dan tanggung jawab keluarga, kehadiran Razak seperti memberi saya nafas baru. Dia bukan sahaja mengajar saya tentang kesabaran dan kekuatan, tetapi juga tentang bagaimana untuk membuka hati walaupun terluka. Namun, di sebalik semua kehangatan itu, saya masih tidak tahu apa yang akan berlaku seterusnya. Adakah saya akan terus terperangkap dalam perasaan yang semakin dalam ini? Atau adakah Razak juga merasakan perkara yang sama? Setiap kali saya menoleh ke arah rumah itu, saya tahu satu perkara pasti. Kisah kami baru sahaja bermula, dan saya tidak sabar untuk mengetahui apa yang menanti di hadapan. Malam itu, saya terpejam dan bertanya pada diri sendiri, apakah cinta boleh datang dari tempat yang paling tidak dijangka? Dan apakah hati yang patah boleh sembuh dengan sentuhan yang paling lembut dan penuh makna? Saya tahu jawabannya akan terjawab satu hari nanti, tapi untuk sekarang, saya hanya mahu menikmati setiap detik bersama Razak, lelaki yang telah membuka pintu hatinya dan juga pintu kehidupan saya yang baru. Saya menatap keluar tingkap, melihat sinaran bulan yang menerangi taman melati itu, dan dalam hati saya tahu sesuatu yang luar biasa sedang menunggu untuk diterokai. Bila saya teringat kembali bagaimana semuanya bermula, saya rasa seperti terperangkap dalam satu mimpi yang aneh tapi indah. Semua bermula pada satu hari hujung minggu yang biasa di butik pakaian di KB Mall. Saya, Aisyah, yang cuma mahu menyelesaikan kerja dengan cepat dan balik ke apartmen kecil saya di Taman Sri Kota, tiba-tiba dipanggil oleh bos untuk tugas sambilan yang tak pernah saya sangka. Kerja menjaga seorang lelaki tua yang patah kaki, katanya. Saya cuma angguk tanpa fikir panjang sebab bayaran yang ditawarkan memang lumayan. Rumah Razak, tempat saya ditugaskan menjaga, terletak di sebuah taman perumahan yang sunyi di Kubang Krian. Pintu kayu yang berderit,
taman yang dipenuhi bunga melati dan mawar lama, semuanya kelihatan seperti lukisan yang sudah lama terlupakan. Saya masih ingat betul perasaan gugup ketika saya ketuk pintu itu buat pertama kali. Kemudian, Razak muncul dengan tongkat kayu gelap, memakai baju tidur belang-belang dan senyuman yang buat saya rasa seperti sudah lama kenal dia. Dia panggil saya dengan nama penuh saya, Aisyah, dan saya balas dengan senyuman yang agak canggung. Masuklah, dapur di sebelah sana. Kopi saya dah sejuk dan saya tak ingat letak gula kat mana. Dari situ saya mula faham bahawa saya bukan sekadar penjaga, tapi juga teman yang dia cari. Suasana di rumah itu tenang dan penuh dengan bau kopi dan kayu manis yang buat saya rasa peliknya selesa. Pada hari-hari pertama, saya hanya buat tugas biasa, sediakan sarapan, bersihkan rumah, ke pasar untuk beli barang dapur. Tapi lama-kelamaan, suasana sunyi itu mula terisi dengan perbualan yang mendalam. Suatu petang, semasa saya potong lobak untuk sup, Razak tanya, "Kau belajar psikologi, ya?" Saya jawab dengan jujur, "Betul, semester 4. Saya mau senang faham kenapa manusia buat perkara yang salah, tapi rasa betul." Dia senyum perlahan dan kata, "Mungkin kau ini doktor jiwa yang hebat suatu hari nanti." Kata-katanya buat saya rasa dihargai dan difahami, sesuatu yang jarang saya rasa selama ini. Selain itu, saya perasan satu perkara lucu tentang Razak. Dia selalu lupa letak tongkatnya. Kadang-kadang saya jumpa tongkat itu di tepi bunga mawar atau di sebelah sinki dapur. Saya suka buat gurauan kecil, panggil dia Pak Cik Pelupa. Kami ketawa bersama, dan itu buat suasana rumah yang sunyi jadi penuh kehangatan. Saya rasa seperti saya bukan sahaja menjaga dia, tapi dia juga menjaga saya dalam cara yang halus dan tidak disedari. Saya juga mula lihat bagaimana dia mula kurang bergantung pada tongkat itu. Dari 2 tongkat, kemudian 1, dan akhirnya hanya bergantung pada tongkat kayu gelap warisan ayahnya. Dia selalu kata tongkat itu bau lilin lebah dan tembakau lama, yang buatkan dia rasa dekat dengan arwah ayahnya. Tapi saya tahu, bagi dia, tongkat itu lebih dari sekadar alat sokongan, ia lambang kenangan dan kekuatan. Namun, bukan semua mudah. Kadang-kadang saya tertanya-tanya, adakah saya terlalu terlibat? Adakah saya hanya mengada-ngada? Tapi bila saya lihat mata Razak yang penuh keikhlasan dan senyuman yang menenangkan, saya tahu perasaan saya bukan main-main. Saya mula sedar bahawa di sebalik tubuhnya yang lemah, jiwa Razak sangat kuat dan penuh kasih sayang. Satu petang yang saya tak akan lupa, ketika saya sedang jemur baju, Razak muncul dengan selendang di bahu. Tongkatnya tidak di tangan, dan dia kata, "Kali ini saya bawa, tapi mungkin saya tak perlukan lagi." Hati saya berdebar. Itu seperti satu pengakuan yang saya tak sangka akan berlaku begitu cepat. Saya balas dengan senyuman, "Itu berita baik." Dia menambah, "Dalam satu cara, ya?" Saya terdiam dan mula rasa sesuatu yang lebih dari sekadar tugas menjaga seorang lelaki tua. Saya mula faham bahawa Razak bukan sahaja mahu sembuh fizikalnya, tapi juga mahu sembuh dari kesunyian dan mungkin dari luka di hatinya. Setiap kali dia peluk saya dengan lembut, saya rasa seperti pulang ke rumah yang selama ini saya cari. Ia bukan pelukan biasa, tapi pelukan yang penuh dengan harapan dan keberanian. Walaupun saya tahu perjalanan ini belum tentu mudah, saya tidak boleh nafikan perasaan yang tumbuh dalam diri saya. Razak bukan hanya lelaki tua yang saya jaga hujung minggu, dia sudah mula menjadi sebahagian dari hidup saya. Saya bertanya pada diri sendiri, apakah saya bersedia untuk membuka hati sepenuhnya? Dan apakah Razak juga bersedia untuk menerima cinta yang baru ini? Dengan segala keraguan dan harapan, saya tahu satu perkara, kisah kami baru sahaja bermula dan saya tidak mahu melepaskan peluang untuk melihat ke mana ia akan membawa saya. Saya yakin, setiap langkah yang saya ambil di rumah itu, ada sesuatu yang lebih besar menanti untuk ditemui. Saya pejamkan mata dan tarik nafas dalam-dalam. Saya tahu dalam hati saya, ada sesuatu yang menunggu untuk berkembang, sesuatu yang mungkin akan mengubah hidup saya selamanya. Hari itu bermula seperti biasa, dengan matahari baru sahaja menampakkan cahayanya yang keemasan di ufuk timur. Saya bangun awal, seperti sudah menjadi rutin, mempersiapkan sarapan untuk Razak. Saya tahu kopi panas dengan 2 sudu gula dan roti bakar yang tidak terlalu garing itu menjadi permulaan harinya.
Saya suka tengok dia duduk di meja makan dengan tongkat kayu gelap tersandar di sebelah kerusi. Wajahnya yang tenang dan penuh harapan membuatkan saya rasa seperti berada di tempat yang betul. Namun pagi itu ada sesuatu yang berbeza. Ketika saya sedang membancuh kopi, Razak muncul di dapur dengan senyuman yang lebih lebar dari biasa. Dia memakai kemeja lengan panjang berwarna kelabu muda, seluar kain hitam yang kemas, dan selipar kulit yang sudah lusuh. Rambutnya yang sudah mulai beruban disisir rapi ke belakang. Ada aura ketenangan yang terpancar dari dirinya, seolah-olah dia sudah bersedia untuk menghadapi sesuatu yang penting. Saya rasa hari ini saya boleh coba berjalan tanpa tongkat, katanya perlahan tapi penuh keyakinan. Jantung saya berdegup kencang. Saya cuba sembunyikan rasa risau dan gembira yang bercampur baur itu. Betul ke Pak Cik Razak? Saya tanya dengan suara perlahan. Dia angguk dan tersenyum. Kau tolong saya, Aisyah. Saya percaya saya boleh buat. Kami keluar ke halaman rumah yang dipenuhi bunga melati dan mawar. Angin pagi yang sepoi-sepoi bahasa meniup daun-daun yang berguguran. Saya berdiri di sebelahnya, bersedia untuk memegang lengannya jika dia perlukan sokongan. Razak angkat kaki perlahan, langkah pertama yang penuh berhati-hati. Saya lihat wajahnya penuh fokus, tapi juga ada sedikit senyuman bangga. Dia berjalan beberapa langkah, kemudian berhenti, menoleh ke arah saya. Bagaimana? Bukan teruk sangat, kan? Sangat hebat, Pak Cik. Saya balas dengan senyuman lebar. Geono kami ulang lagi bernama Kalisim sehingga akhirnya Razak berjaya berjalan dari pintu rumah hingga ke tepi taman tanpa tongkat. Saya rasa seperti mahu menangis kegembiraan. Semua usaha selama ini berbaloi. Saya anggap detik itu sebagai satu kemenangan kecil, bukan sahaja untuk Razak, tapi juga untuk kami berdua. Selepas itu, kami kembali ke dalam rumah. Razak duduk di kerusi rotan di ruang tamu dan saya duduk di sebelahnya. Sambil minum kopi, kami berbual tentang masa depan, tentang impian yang pernah dia miliki dan yang saya bawa dalam hati saya. Dia berkongsi cerita tentang zaman mudanya sebagai seorang guru di kampung, bagaimana dia mengajar anak-anak dengan penuh kasih sayang dan kesabaran. Saya mendengar dengan penuh perhatian, rasa terhormat dapat mengenali seorang insan yang begitu mulia. Namun, di sebalik kebahagiaan itu, ada sesuatu yang saya rasa mula berubah. Cara dia memandang saya semakin dalam, lebih dari sekadar seorang penjaga atau teman. Terkadang, ketika kami bertukar pandang, saya merasa seolah-olah dunia berhenti berputar hanya untuk kami. Perasaan itu membuat saya berdebar, takut, tapi juga teruja. Pada suatu ketika saya sedang menyusun buku-buku di rak, Razak mendekati saya dengan perlahan. Tangannya menggenggam tangan saya, sentuhan yang ringan tapi penuh makna. Aisyah, suaranya serak, saya tahu kau datang sini untuk tolong saya, tapi sebenarnya kau sudah beri saya lebih dari sekadar bantuan. Saya terpaku, tidak tahu apa yang harus saya katakan. Hati saya bergetar, dan saya tahu perasaan saya sama seperti dia. Saya akhirnya berkata, kau bukan hanya pesakit, kau sudah jadi sebahagian dari hidup saya. Malam itu, selepas makan malam yang saya masak dengan penuh kasih sayang, kami duduk di anjung rumah sambil mendengar bunyi jangkrik dan angin yang bermain dengan daun melati. Razak tidak lagi menggunakan tongkatnya, dan saya rasa seperti kami sudah berada di ambang sesuatu yang baru, sesuatu yang belum dapat saya gambarkan dengan kata-kata. Saya tahu perjalanan ini masih panjang dan penuh cabaran, tapi bagi saya detik-detik seperti ini adalah hadiah terindah dalam hidup yang penuh dengan kekangan dan kesibukan. Saya mula percaya bahwa cinta boleh datang dalam bentuk yang paling sederhana, secawan kopi panas, senyuman yang tulus, dan langkah-langkah kecil yang diambil bersama. Namun, saya masih tertanya-tanya, adakah Razak bersedia membuka hatinya sepenuhnya? Dan adakah saya cukup kuat untuk menerima segala kemungkinan yang bakal datang? Setiap kali saya melihat mata Razak, saya tahu jawabannya ada dalam pandangan itu, penuh dengan harapan dan ketulusan. Saya menarik nafas panjang, memandang ke langit malam yang bertabur bintang, dan bertanya pada diri sendiri, apakah cinta sejati bermula dari langkah pertama yang berani? Saya yakin jawabannya akan muncul suatu hari nanti, tapi untuk saat ini, saya hanya mahu menikmati setiap detik bersama Razak, lelaki yang mengubah hidup saya dengan cara yang tidak pernah saya sangka.
Pagi itu, rumah Razak dipenuhi dengan cahaya lembut yang menembusi langsir putih nipis. Saya bangun awal, hati berdebar-debar seperti menantikan hari yang penuh kejutan. Saya tahu hari ini akan menjadi titik perubahan dalam hidup kami berdua. Selepas menyediakan sarapan seperti biasa, kopi panas dengan 2 sudu gula dan roti bakar yang masih hangat, saya duduk bersebelahan Razak di meja makan. Dia kelihatan lebih bertenaga, dengan mata yang bersinar penuh harapan. Aisyah, dia mula berbicara dengan suara yang agak bergetar. Saya rasa sudah sampai masanya kita bincang tentang apa yang sebenarnya saya rasa selama ini. Saya terkejut, jantung berdegup laju. Saya tidak tahu sama ada saya sudah bersedia untuk perbincangan yang selama ini saya takut untuk hadapi. Razak menarik nafas panjang, kemudian teruskan. Selama ini, saya hanya mahu sembuh dari kecederaan fizikal, tapi saya mula sedar ada luka yang lebih dalam yang perlu saya pulihkan. Luka hati. Saya pandang dia dengan penuh perhatian. Dia terus, "Kau, Aisyah, bukan hanya penjaga saya. Kau sudah jadi teman, peneman yang memberi saya kekuatan. Saya mula jatuh cinta dengan kau, bukan sekadar kerana kau menjaga saya, tapi kerana kau memahami saya." Saya terdiam seketika, kata-kata itu seperti gelombang yang memukul pantai hati saya. Saya rasakan campuran perasaan takut, gembira, dan haru. "Razak," saya akhirnya berkata, "saya juga rasa begitu. Tapi saya takut semua ini akan berubah jadi sesuatu yang saya tidak mampu hadapi." Dia senyum lembut. "Tidak perlu takut. Kita akan hadapi semuanya bersama. Aku mahu kau tahu, aku serius. Aku mahu kita cuba." Setelah perbincangan itu, kami berdua mula membuka hati sepenuhnya. Setiap hari, saya dapat rasakan ikatan kami semakin kuat. Razak mula berjalan tanpa tongkat, lebih yakin dan bebas bergerak di sekitar rumah. Saya pula mula merasa hidup saya lebih bermakna, walaupun tanggung jawab dan cabaran masih menanti. Kami sering duduk di anjung rumah, berbual tentang masa depan, impian dan kenangan lama. Kadang-kadang dia mengeluarkan album gambar lama dan berkongsi cerita tentang keluarganya dan zaman mudanya. Saya suka mendengar setiap butir ceritanya, merasa seperti saya semakin mengenali lelaki itu dengan lebih mendalam. Namun, dalam kebahagiaan itu, ada satu perkara yang tidak pernah saya ketahui, rahasia yang disimpan Razak selama bertahun-tahun. Kadang-kadang, dia kelihatan termenung jauh, seperti memikirkan sesuatu yang berat. Saya coba bertanya, tapi dia hanya tersenyum dan berkata, "Itu cerita yang belum sampai masanya untuk kau tahu." Rasa ingin tahu saya semakin membuak-buak, tetapi saya sabar menunggu masa yang sesuai. Saya tahu, setiap orang ada rahasia tersendiri, dan saya mahu dia percaya saya cukup kuat untuk menerima segala yang akan datang. Suatu petang, ketika saya sedang membasuh pinggan di dapur, saya terdengar suara telepon berdering di ruang tamu. Razak segera mengangkat, dan saya dapat dengar nada suara yang berubah menjadi serius. Saya cuba mendekat, tapi dia memberhentikan saya dengan senyuman lembut. "Ada perkara yang perlu saya selesaikan, Aisyah. Jangan risau, saya akan beritahu engkau bila semuanya sudah selesai." Perasaan saya berkecamuk. Apa yang sedang berlaku? Apakah rahasia yang selama ini dia sembunyikan? Saya cuba menenangkan diri dan terus fokus pada tugas saya, tetapi hati saya tidak tenang. Malam itu, kami duduk bersama di anjung seperti biasa, tetapi suasana terasa berbeza. Razak memandang saya dengan mata penuh makna, seolah-olah mahu memberitahu sesuatu yang penting. "Aisyah," katanya perlahan, "aku mahu kau tahu, aku bersyukur kau datang dalam hidup aku. Kau buat aku rasa hidup ini berharga semula. Tapi ada sesuatu yang aku perlu kongsi dengan kau, sesuatu yang mungkin akan mengubah segalanya." Saya menelan liur, hati berdebar-debar. Apa yang bakal saya dengar? Anda dicinta kami akan diuji dengan sesuatu yang tidak saya jangka? Saya memandang mata Razak penuh dengan keberanian dan kepercayaan, bersedia untuk menerima apa sahaja yang akan datang. Dalam detik itu, saya tahu hidup saya sudah berubah selama-lamanya. Dan saya bersedia untuk menghadapi segala cabaran bersama Razak, lelaki yang telah membuka pintu hati saya dengan lembut dan penuh kasih sayang. Tapi apa rahasia yang dia simpan? Adakah ia akan menjadi penghalang atau penyambung ikatan kami? Saya hanya mampu menunggu dan bersedia untuk apa sahaja yang bakal terjadi. Saya masih ingat betul perasaan yang bercampur baur dalam dada saya selepas perbualan malam itu. Razak, lelaki yang dulu saya anggap hanya pesakit yang saya jaga,
kini menjadi seseorang yang sangat penting dalam hidup saya. Namun rahasia yang dia simpan membuatkan saya resah dan penuh tanda tanya. Apa yang dia sembunyikan? Adakah saya bersedia untuk mengetahui kebenaran yang mungkin mengubah segalanya? Keesokan harinya, saya coba mengalihkan fikiran dengan rutinitas harian saya di rumah Razak. Saya sediakan sarapan seperti biasa, kopi panas yang harum dan roti bakar yang baru keluar dari toaster. Razak kelihatan lebih ceria, coba untuk melupakan beban yang mungkin ada di hatinya. Kami duduk bersama di meja makan, berbual ringan tentang perkara seharian dan rancangan masa depan. Tapi dalam hati, saya tahu ada sesuatu yang belum diungkapkan. Saya teringat kembali kata-kata Razak, "Aku mahu kau tahu, aku bersyukur kau datang dalam hidup aku." Itu membuatkan saya tersentuh, merasa dihargai dan disayangi. Tetapi di sebalik itu, saya masih terperangkap dalam kebimbangan. Saya bertanya pada diri sendiri, adakah cinta kami cukup kuat untuk menghadapi apa sahaja yang bakal datang? Bagaimana jika rahasia itu terlalu besar untuk saya tanggung? Hari-hari berlalu dengan perlahan, tetapi ketegangan dalam hati saya semakin membesar. Setiap kali saya melihat Razak termenung, saya teringat bahwa ada sesuatu yang dia cuba sembunyikan. Saya cuba bercakap dengannya, cuba membaca bahasa tubuhnya, tapi dia tetap tersenyum dan cuba menyembunyikan perasaannya. Pada satu malam, ketika kami duduk di anjung rumah, saya memberanikan diri untuk bertanya, "Razak, bolehkah kau berkongsi apa yang sebenarnya kau simpan selama ini?" "No, aku mau supaya aku boleh faham dan kita boleh lalui bersama." Dia memandang saya lama dengan mata yang penuh dilema. Akhirnya dia menghela nafas panjang. "Aisyah, ada sesuatu dalam hidup aku yang aku takut kau tak akan faham atau mungkin akan menjauhkan kau dariku." Saya menggenggam tangannya erat, cuba memberi kekuatan. "Apapun, aku mahu kau tahu aku di sini dan aku mahu dengar dari kau." Razak menarik tangan saya ke dadanya, suara perlahan dan penuh emosi. "Dulu, aku pernah kehilangan seseorang yang sangat aku sayang. Kekalahan itu buat aku takut untuk membuka hati lagi. Aku tak mau kau terluka kerana aku." Saya terasa sebak, hati saya bergetar. "Razak, kita semua ada luka. Tapi kita juga ada peluang untuk sembuh bersama. Jangan biarkan masa lalu menghalang kebahagiaan kita sekarang." Dia tersenyum, air mata mengalir perlahan di pipinya. "Terima kasih Aisyah, kau buat aku rasa hidup ini berbaloi lagi." Malam itu, kami duduk berpelukan, merasakan kehangatan yang tak pernah saya alami sebelum ini. Saya sadar bahwa cinta bukan hanya tentang kebahagiaan, tapi juga tentang keberanian untuk menghadapi ketakutan dan menerima satu sama lain dengan segala kekurangan. Namun, walaupun hati kami semakin dekat, saya tahu perjalanan kami belum berakhir. Ada cabaran yang menanti, dan rahasia yang belum terungkap sepenuhnya. Saya menatap wajah Razak dalam gelap malam, bertanya dalam hati, apakah kami akan mampu menempuh segala dugaan bersama? Perasaan saya berkecamuk antara harapan dan ketakutan, tapi satu yang pasti, saya tidak akan lepaskan Razak dari hidup saya begitu sahaja. Kami sudah mula menulis cerita kami sendiri, sebuah kisah cinta yang tidak sempurna tapi penuh makna, dan saya yakin, apa sahaja yang datang, kami akan hadapi bersama, tangan dalam tangan, hati bersatu. Nah, sesudah malam itu, suasana antara saya dan Razak berubah menjadi lebih rapat, namun terasa ada sesuatu yang belum terungkap sepenuhnya. Saya coba untuk menjadi lebih peka, memerhatikan setiap gerak-geri dan kata-katanya, berharap dapat membaca rahasia yang masih tersimpan rapi di hatinya. Tapi Razak tetap tenang, dengan senyuman yang kadang-kadang menyembunyikan duka lama. Suatu petang, ketika saya sedang mengemas ruang tamu, saya terdengar suara ketukan perlahan di pintu bilik Razak. Saya mendekati dan terdengar percakapan yang membuat darah saya berdesir. Saya cuba mendengar dari celah pintu, dan suara Razak kedengaran agak tegang. "Aku tak boleh terus sembunyikan ini. Aku kena beritahu Aisyah," katanya perlahan tapi penuh tekad. Hati saya mula berdebar kencang. Apa sebenarnya yang mahu dia beritahu? Saya berusaha menenangkan diri, berharap dia akan berkongsi dengan saya secepat mungkin. Beberapa minit kemudian, pintu bilik terbuka perlahan dan Razak keluar, wajahnya kelihatan serius. Dia duduk di sofa, menarik nafas panjang sebelum memandang saya dengan mata yang penuh harapan dan kerisauan. "Kita perlu bercakap, Aisyah. Aku tak boleh simpan lagi rahsia ini," katanya perlahan. Saya angguk, cuba menguatkan diri. "Apapun yang kau nak beritahu, aku akan terima."
Saya balas dengan suara yang sedikit bergetar. Razak menarik tangan saya, memegang erat seolah-olah mahu memberi kekuatan. Dulu, aku pernah terlibat dalam satu insiden yang mengubah hidup aku. Dia mula bercerita. Ada sesuatu yang aku lakukan, sesuatu yang aku menyesal sangat. Aku takut kau akan menjauhkan diri bila kau tahu. Saya cuba menahan nafas, mendengar setiap patah kata dengan penuh perhatian. Apa yang terjadi, Razak? Saya bertanya perlahan. Dia menghela nafas panjang. Aku pernah terlibat dalam kemalangan yang menyebabkan kematian seseorang. Itu rahasia yang aku pendam selama ini. Aku rasa bersalah dan takut untuk hadapi akibatnya. Sebab itu, aku tutup semua ini dari dunia luar, termasuk engkau. Dada saya terasa sesak. Kata-katanya seperti palu yang memukul hati saya. Saya berfikir sejenak, cuba memahami beban yang dia tanggung selama ini. Tapi saya tahu satu perkara. Saya tidak boleh biarkan masa lalu menghancurkan peluang kami untuk bahagia. Dengan suara yang penuh keyakinan, saya genggam tangannya lebih erat dan berkata, Razak, kita semua ada masa lalu yang kita tak bangga. Tapi apa yang penting sekarang adalah kita bersama, dan aku di sini untuk engkau. Aku tak akan tinggalkan kau sebab itu. Mata Razak berkaca-kaca, dan dia tersenyum lemah. Terima kasih, Aisyah. Kau buat aku rasa seperti ada cahaya di hujung terowong yang gelap. Malam itu, kami berpelukan erat, merasakan kehangatan dan kekuatan yang datang dari kepercayaan dan pengampunan. Saya sadar, rahasia itu bukan penghalang, tapi jambatan untuk kami lebih dekat dan kuat. Namun, walaupun saya cuba tenang, ada bahagian dalam hati saya yang masih bertanya-tanya, adakah masa lalu Razak benar-benar sudah selesai? Atau ada lagi bayangan yang belum terungkap? Saya tahu, perjalanan kami masih panjang, dan setiap langkah membawa cabaran baru yang kami perlu hadapi bersama. Dalam keheningan malam, saya memandang ke arah Razak yang sedang lena tidur, dan bisik dalam hati, apapun yang datang, aku akan tetap di sini. Untukmu, untuk kami. Tetapi saya juga tahu, cerita kami belum tamat, dan rahasia-rahasia lain mungkin masih menanti untuk dibongkar. Sejak malam pengakuan itu, suasana di rumah Razak berubah menjadi lebih jujur dan penuh kehangatan. Tapi di sebalik keintiman yang kami bina, saya rasa ada sesuatu yang masih belum selesai. Bayang-bayang masa lalu Razak seperti menari-nari di sudut hati saya, memberi peringatan bahawa kisah kami belum tamat sepenuhnya. Suatu pagi, ketika saya sedang menyediakan sarapan, telefon Razak berdering. Nada suaranya berubah serius selepas dia angkat panggilan. Saya cuba mendengar dari jauh dan terdengar beberapa patah kata yang membuatkan jantung saya berdegup kencang. Ya, saya faham. Akan saya uruskan secepat mungkin, katanya sebelum menamatkan panggilan. Saya menghampirinya. Ada apa, Pakcik Razak? Apa yang berlaku? Dia menghela nafas panjang, wajahnya kelihatan gelisah. Ada sesuatu dari masa lalu aku yang perlu diselesaikan. Aku tak mau kau risau, tapi aku mesti hadapi ini, katanya perlahan. Hari-hari berikutnya, Razak lebih pendiam. Kini ada seringkat sermeneng, memandang jauh keluar tingkap. Saya pacuas membantu dengan melakukan kerja rumah, menyediakan makanan kegemarannya, dan cuba menjadi pendengar setia. Tapi saya tahu hatinya bergelora, bergelut dengan perasaan takut dan bersalah. Suatu petang, Razak mengajak saya duduk di anjung rumah. Angin senja bertiup lembut, membawa bau melati yang harum. Dia memegang tangan saya erat dan berkata, Aisyah, aku tak boleh lari lagi dari masa lalu. Ada satu perkara penting yang aku perlu kongsi dengan kau, walaupun itu mungkin akan buat kau terkejut. Saya menarik nafas dalam, bersedia untuk apa sahaja yang bakal didengar. Apa itu, Razak? Tanya saya dengan suara perlahan. Dia memandang saya lama, seolah-olah mengumpul keberanian. Ketika aku muda, aku buat satu kesilapan besar. Bukan hanya satu, tapi beberapa. Aku terlibat dengan kumpulan yang bukan sahaja merosakkan hidup aku, tapi juga orang lain. Aku coba lari dari semua itu, tapi bayang-bayangnya masih menghantui aku. Saya terdiam, hati saya berdebar laju. Kata-katanya seperti membuka pintu kepada dunia yang selama ini tersembunyi. Tapi saya tahu, setiap orang ada masa lalu yang ingin mereka lupakan. Yang penting adalah dia berani berkongsi dengan saya. Aisyah,
Aku tak harap kau akan menilai aku berdasarkan masa lalu aku. Aku sudah berubah, dan aku mahu mulakan hidup baru dengan kau, katanya dengan suara yang penuh penyesalan dan harapan. Saya genggam tangannya. Razak, aku terima kau seadanya. Kita semua ada masa lalu, tapi aku percaya pada orang yang kau sekarang. Aku di sini, dan aku mahu bersama kau hadapi segala yang datang. Kami berpelukan di bawah cahaya senja, merasakan kehangatan yang lebih dari sekadar fisikal. Ia adalah kehangatan kepercayaan, pengampunan, dan cinta yang tulus. Saya tahu perjalanan kami masih jauh, dengan banyak cabaran menanti. No, tapi saya juga yakin selama kami bersama tiada apa yang mustahil. Namun dalam hati saya masih ada rasa ingin tahu yang membara. Apakah semua rahasia Razak sudah terungkap? Atau adakah ada bayangan lain yang masih tersembunyi dalam hidupnya? Saya tahu satu hari nanti, kebenaran penuh akan muncul dan kami harus bersedia menghadapinya bersama. Dengan harapan yang membara, saya pandang Razak yang sedang tersenyum lembut. Apapun yang berlaku kita akan lalui bersama, bisik saya dalam hati. Tetapi saya juga tahu, kisah kami masih belum berakhir, dan misteri yang lebih besar mungkin sedang menanti untuk dibuka. Hari-hari selepas pengakuan Razak bagaikan ombak yang menghempas pantai jiwa saya. Tenang di permukaan, tetapi bergelora di dasar. Setiap detik kami bersama membawa getaran yang semakin kuat, seolah-olah hidup sedang menguji ketabahan kami dalam cara yang paling luar biasa. Rumah kecil di Taman Kubang Kerian itu kini jadi saksi bisu kepada perjalanan cinta yang tidak sempurna, namun penuh makna. Suatu petang yang suram, ketika hujan mula menitis perlahan di luar, saya duduk di anjung sambil memerhatikan Razak yang termenung jauh. Dia tidak lagi menggunakan tongkatnya, langkahnya sudah mantap walaupun masih berhati-hati, tapi ada sesuatu dalam matanya yang saya belum pernah lihat sebelum ini, sebuah rahasia yang lebih dalam, lebih gelap. Tiba-tiba, dia bangun dan berjalan ke arah saya, wajahnya serius. Aisyah, aku tak boleh sembunyikan lagi. Suaranya berbisik, hampir tenggelam dalam bunyi hujan. Ada sesuatu yang aku perlu kau tahu, sesuatu yang boleh mengubah segalanya. Saya menelan liur, jantung berdegup kencang, tahu bahwa saat itu adalah titik puncak dalam kisah kami. Dia mula bercerita tentang masa lalu yang lebih kelam dan rumit daripada apa yang pernah dia ungkapkan, tentang pilihan-pilihan yang salah, tentang kehilangan yang mendalam, dan tentang pengkhianatan yang pernah dia alami dari orang yang paling dipercayai. Cerita itu seperti badai yang mengamuk dalam hati saya, mengoyak segala rasa tenang yang selama ini saya rasai. Namun, di tengah kekusutan itu, saya temui kekuatan baru. Razak bukan lagi lelaki tua yang patah kaki yang saya jaga. Dia adalah seorang manusia dengan segala kelemahan dan keberanian untuk berubah. Saya tahu, cinta kami diuji bukan karena kebetulan, tetapi karena keteguhan hati untuk terus bertahan. Setelah berjam-jam bercerita, kami duduk dalam diam, hanya bunyi rintik hujan menemani. Saya genggam tangannya, memberikan kekuatan tanpa perlu kata-kata. Hati saya penuh dengan rasa hormat dan kasih sayang yang tidak terhingga. Saya percaya bahwa di sebalik segala kesakitan itu, ada harapan yang sedang menunggu untuk disemai. Tetapi, walaupun semua ini, saya masih tertanya-tanya, adakah kami benar-benar bersedia untuk menghadapi apa yang akan datang? Apakah rahasia-rahasia lain yang mungkin masih tersembunyi, menanti masa untuk muncul ke permukaan? Saya tahu, perjalanan kami seperti arus deras yang tidak dapat diramal, penuh liku dan cabaran. Dalam detik itu, saya buat satu janji dalam hati bahwa saya akan berdiri teguh bersama Razak, walau apapun yang berlaku. Cinta kami bukan sekadar kisah biasa, ia adalah perjuangan, pengorbanan, dan yang paling penting, sebuah keajaiban yang muncul dari kepingan retak kehidupan. Saya tatap wajahnya yang letih namun penuh harapan, dan bisik perlahan, kita akan hadapi semuanya bersama. Namun hati kecil saya tahu, cerita kami masih jauh dari tamat, dan badai yang lebih hebat mungkin sedang menanti di hadapan. Malam itu, selepas segala pengakuan dan cerita yang terbongkar, kami duduk berdua di anjung rumah Razak. Lampu kuning malap menerangi wajah kami yang keletihan, namun penuh dengan kehangatan yang sukar diungkapkan dengan kata-kata. Angin malam membawa aroma melati yang menusuk kalbu, membungkus setiap detik dengan suasana yang seolah-olah membeku dalam masa. Razak memandang saya dengan mata yang kini bukan sekadar penuh rahasia, tetapi juga penuh harapan dan ketulusan.
Tangannya menggenggam erat tangan saya, seolah ingin menyampaikan segala kekuatan dan keikhlasan yang dia miliki. Saya membalas genggaman itu dengan lembut, merasai denyut jantungnya yang berirama sama dengan saya. "Kau tahu, Aisyah," bisiknya perlahan, "aku tak pernah sangka hidup aku akan berubah seindah ini. Kau hadir bukan sekadar sebagai penjaga, tapi sebagai cahaya yang menerangi jalan gelap aku." Saya tersenyum, hati saya penuh dengan rasa syukur dan cinta yang mengalir deras. "Razak, aku juga tak sangka aku akan jatuh cinta pada seseorang yang begitu luar biasa sepertimu. Walaupun kita datang dari dunia yang berbeza, aku percaya kita ditakdirkan untuk bersama." Kami berdua berdiri, perlahan-lahan melangkah ke dalam rumah. Razak, yang sudah lama tidak menggunakan tongkat, berjalan dengan yakin di sebelah saya. Saya rasa seperti kami sedang melangkah ke fasa baru dalam hidup kami, fasa yang penuh dengan janji, harapan, dan kemungkinan yang tak terhingga. Namun, di sebalik segala kebahagiaan itu, satu persoalan masih berlegar di pikiran saya. Apakah masa lalu Razak benar-benar sudah selesai? Apakah rahasia yang belum terungkap itu akan kembali menghantui kami? Saya tahu, kehidupan tidak pernah mudah, dan cinta kami pasti akan menghadapi ujian yang lebih besar. Tapi malam itu saya memilih untuk percaya pada kekuatan cinta kami. Saya percaya bahwa bersama-sama kami mampu menempuh segala badai yang akan datang. Kerana cinta bukan hanya tentang kebahagiaan, tetapi tentang keberanian untuk terus bertahan dan saling menyokong walau apapun yang berlaku. Dengan penuh keyakinan saya memandang Razak dan berkata, "Apapun yang terjadi, kita akan hadapi bersama. Aku tidak akan pernah tinggalkan kau." Dia membalas dengan senyuman yang penuh makna, dan kami berdua tahu, ini bukanlah pengakhiran, tetapi permulaan sebuah perjalanan yang baru. Dan disitulah, di rumah kecil dengan bau melati yang harum itu, kami memulakan bab baru dalam cerita cinta kami, sebuah kisah yang penuh dengan misteri, cabaran, dan janji-janji yang menanti untuk dipenuhi. Sebuah kisah yang hanya masa akan menentukan kemana haluannya. Saya, Aisyah, dan Razak, dua jiwa yang bertemu dalam keadaan yang paling tidak dijangka, kini bersedia untuk melangkah ke depan, bersama-sama menulis takdir kami yang penuh warna-warni. Dan walaupun masa depan masih samar, satu perkara yang pasti, cinta kami adalah sesuatu yang tidak akan pernah pudar.